Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning to all of you. Pada pagi ini saya berbesar hati kita bersama-sama berada pada majlis sebagaimana kebiasaan pada setiap bulan. Boleh tak yang jaga lighting ni tutup lampu yang di sini ya. Supaya lebih jelas slide kita. Sebelum kita meneruskan acara, saya nak mengucapkan selamat tahun baru. Kita ada 2 tahun baru yang hampir dengan kita. Satu ialah awal Muharram. Hari inilah hari terakhir kita berada di dalam tahun 1431. Sebab itulah saya beria-ia dan bersungguh-sungguh untuk mengadakan majlis pada hari ini. Sekurang-kurangnya kita ada satu lonjakan baru dalam penghayatan kita, dalam konteks kita menjadi insan, dalam konteks kita menjadi staf UTM. Dan pada hari ini juga kita mendapat tetamu daripada YTL yang bersama-sama akan memperkenalkan perkhidmatan baru 4G. Satu tepukan gemuruh kepada YTL. Ya. Mana bahas tadi? Slide-nya tak terang ni. Yang kedua ialah tentang tahun baru yang akan kita sambut, iaitu pada 1 Januari 2011. Saya harap tahun baru ini akan jadi tahun baru yang lebih bermakna, sebab akan nanti pada 1 hari bulan 1 tahun 11 itu 111141. Kalau orang Cina 4 itu satu perkara yang tak baik, jadi letaklah 20 in between, ya 2011. Tapi bagi kita, bagi saya, 1 pada 4 kedudukan yang tertentu itu satu yang sangat baik. Jadi kita nak fikirkan apakah cara terbaik untuk kita menghayati tahun baru kita yang akan datang esok hari dan hari seterusnya. Sebab itulah di peringkat pengurusan tertinggi kita telah memikirkan apakah cara kita akan laksanakan pelbagai inisiatif untuk tahun depan. Pada hari ini juga saya akan bercakap tentang apa yang berlaku pada November yang lalu dan beberapa hari sebelum hari ini. Kita juga akan berfikir tentang apakah yang akan kita lakukan. Ini untuk rakan-rakan kita daripada YTL. UTM ni is Happy Go Lucky University. Ya, dia punya gambar pun Naib Chancellor selalu sebut tentang kartun. So you have to be happy being with UTM. Otherwise, if you are under pressure, you have to go to a special program to make you happy. Yeah, so we want you to be happy working with UTM, and it should be the way forward, because in order to love your work, you have to be happy first. Passion and pleasure and passionate about what we are doing is very much related to being happy. Ya, jadi saya nak tulis satu buku pada tahun depan, tajuknya Gumbira. Ya, tak nak cerita pasal minda lestari, minda budaya. Saya rasa orang susah nak faham. Jadi saya nak tulis satu buku tentang gembira. Sebab salah satu buku yang popular ketika ini di dalam pasaran antarabangsa adalah sebuah buku yang ditulis oleh seorang profesor, nama profesor itu Shahar. Ya, dia duduk di Boston. Tajuk buku itu Happier. Ya, dia mengajar di universiti dia di Boston. Tahun pertama universiti dia 8 orang dia masuk. Kursusnya dipanggil Happier. Sebab sebelum tu dia gunakan pendekatan yang sangat akademik, dia panggil industrial psychology. 8 orang yang masuk kelas. The following year, dia mengajar kursus yang sama, tukar nama, Happier, nama tajuknya, 80 orang hadir. The following year tu 1,400 orang hadir kursusnya. Ya, dan itulah kursus yang paling popular sekali di universiti beliau. Ya, jadi kita kena selalu fikir cara untuk improve. Kadang-kadang benda yang sama, packagingnya itu berlainan. Jadi siapa yang mengajar industrial psychology, tukar nama kursus. Pada hari ini kita akan mendengar taklimat daripada YTL tentang package yang diberikan kepada Universiti Teknologi Malaysia. Puan Yasmin akan memberikan taklimat tentang apakah 4G, 4G dan apakah kebaikan 4G ini kepada kita. Dan kita telah menandatangani satu memorandum bersama dengan YTL, kalau tuan-tuan masih ingat, pada bulan Julai yang lalu. Dan dalam memorandum tersebut, UTM akan menjadi salah sebuah IPTA. Salah sebuah, tak semua yang akan dapat menikmati kemudahan 4G. 4G ini maknanya kemudahan internet dan kemudahan telefon itu sama.
If you can browse internet using your computer, you can browse internet using your cell phone. So this is very important. And it is free, almost free for us when you use it within the campus. Yeah, and all of us will be given 300 megabytes storage for, facility for that for every month. Okay. Highlight kita pada bulan November yang lalu, yang paling penting sekali bagi saya ialah kerjasama kita dengan MIT dalam Industrial Biotechnology. Ini sangat penting, kita telah bersetuju untuk menghantar 4 orang staff buat PhD di MIT. So if you get yourself accepted by MIT, 6 orang kita akan hantar. Ya, dan kita akan buka peluang untuk 4 orang buat postdoc dengan program yang kita buat ini di MIT. Jadi saya telah maklumkan kepada pihak yang menguruskan hal ini ialah Profesor Roji Sarmidi, Dekan RA Biotechnology, untuk pastikan kita dapat the number of people going to MIT, and it must be a people that can represent university and represent the country. So this is very important. Selain daripada itu, kita juga ada satu lagi pencapaian besar, iaitu pada 1 Disember yang lalu, yang amat berbahagia, Tun Mahathir telah melancarkan Proton UTM Electric Flagship Car. Ya. Dan kita sangat berbesar hati kerana itu adalah satu-satunya kereta elektrik buatan tempatan yang digunakan oleh Proton untuk dimajukan seterusnya. Dan this is out of our initiative. This is the team. Ya, satu tepukan gemuruh diketuai oleh Dr. Azman, Nick Rumzi, Profesor Halim Yatim dan seumpamanya. Termasuklah technician kita, Samsuri Ehsan, Subki Syamsuddin dan seumpamanya. Saya tak sebut seorang-seorang, tapi namanya ada di sana. Dan kita mengucapkan tahniah dan satu tepukan gemuruh sekali lagi kepada mereka. Ini adalah hasil kerjasama kita dengan Proton. Pada Februari yang lepas kita telah menandatangani satu perjanjian dengan Proton untuk menaja kursi profesor. Dan the professorship program is known as Proton UTM Professorship Program. It is based in Proton Laboratory, not in UTM. So Profesor Azman dan 2 orang RA berada di Proton. They are helping Proton, they are with Proton developing technology for Proton. And we pay the salary, we pay a lot of things. What is the benefit? Benefit is we are within the Proton nerve of technology development. We are going to be referred as member of Proton Technology Advisory. Untuk makluman tuan-tuan, kerjasama kita dengan Proton ini telah membuka jalan kepada kita untuk bekerjasama dengan Lotus. Lotus adalah sebuah, ya, satu tepukan gemuruh, ya, salah sebuah kereta F1 yang ditaja oleh AirAsia dan Proton ialah Lotus. Dan Lotus adalah salah sebuah pembuat kereta yang terbesar di United Kingdom. Dan kereta Lotus ini adalah kereta berprestasi tinggi. Dan kita berharap dengan kerjasama kita dengan Lotus ini akan membuka peluang kepada ramai staf kita, bukan saja berada di Proton, tetapi berada di Lotus. Sehubungan itu, satu delegasi daripada Lotus akan melawat UTM pada 15 Disember yang ini. Hasil kerjasama kita dengan Proton. Ya, saya berharap tuan-tuan, khususnya Datuk Profesor Alias yang akan mengendalikan kumpulan Lotus ini datang ke UTM, akan dapat menyediakan ruang kepada UTM untuk bekerjasama dengan Lotus. Ya, dan this is very important. Other major activities in December, pada minggu ini, seramai kira-kira 100 orang senior staff of UTM will be JPU, Jawatankuasa Pengurusan Universiti, UMG, University Management Group, akan pergi untuk betapa, beruzlah, ya, satu tempat yang tak akan kita sebut di mana, untuk memikirkan tentang senario, apa yang akan berlaku. Ya, scenario planning. Scenario planning is very important. We cannot think of funding mechanism similar to 5 years ago. We cannot think of research funding similar to 5 years ago. Ya, sebagai contohnya, baru-baru ini kita dimaklumkan bahawa pensyarah universiti tidak lagi layak untuk
meminta ataupun memohon grant e-science. We are no longer entitled for e-science funding. So macam mana kita nak buat? Jadi bagi orang yang tak ada pengetahuan tentang strategi, mereka kata habislah, duit tak ada dah, habis, tak boleh buat apa. Tetapi bagi orang yang ada pengetahuan tentang strategi, dia akan berfikir, siapa yang dapat e-science ini? Yang dapat e-science ini adalah badan-badan korporat, badan-badan agensi penyelidikan seperti MARDI, seperti SIRIM, seperti itu. MPOB. Jadi strategi kita ialah berkawan dengan mereka. Strategi kita ialah minta grant bekerjasama dengan mereka. Bersama-sama dengan mereka. Be part of us. And those who have no PhD on the other side must be tagged along with us so that not only to complete the PhD with the grants that they might get, but also to get a PhD from UTM. So the strategy should be changed. Ini yang akan kita bincangkan dalam scenario planning ini. Dan kita juga akan bincangkan fasa kedua transformasi kita. Dan ini sangat penting, transformasi is the buzzword now. Tetapi bagi saya, kalau orang bertanya kenapa, this is common words dan semua orang guna. Jadi saya kata boleh guna apa saja perkataan. You boleh guna hijrah fasa kedua. Ya, sebab hijrah itu adalah satu bentuk transformasi. Jadi kita akan mengadakan transformasi. Pada hari ini saya akan melancarkan fasa kedua transformasi kita. Transformasi kita akan dilaksanakan oleh unit baru yang telah kita laksanakan, telah kita tubuhkan bulan lepas. Any organizations we want to transform, we have to have a strategy, clear strategy what we want to do. Apa benda yang kita nak buat. Yang keduanya ialah we have to develop a culture that can transform. Kita tak boleh culture, tak apalah. Apa yang saya dapat ni okey dah. Ya, saya sebagai kerani ni cukuplah. Tak ada nak fikir lebih daripada itu. Saya sebagai profesor cukup, that's it. I don't want to go beyond this. That is a culture issue. So we have to address that issue. And the third one, which is very important, the structure. Then we move people not because they want to move. We move them because the structure has changed. Ya, fakulti telah berubah. Sekarang ni tidak ada lagi fakulti yang namanya FKKKSA. Ya, tak ada. That you have to change. You kena bertukar kepada fakulti baru. So be in the new faculty, you have to address many other issues and automatically you will have to change. Ya, kalau tidak, cepatlah pencen ramai. Ya. What is the future? Saya nak berikan kepahaman kita terhadap apa yang berlaku dalam negara ketika ini. This is what we have done. Fasa 1 bagi saya, di mana undergraduate and postgraduate programs established many years ago. In the context of UTM, postgraduate program started in 1984. And then postgraduate advancement studies, this is where the university will be ranked handsomely. If you want to be in the higher stature of academic community, you have to have this program. Yang ketiga ialah university research focus. So alhamdulillah, kita sekarang merupakan salah sebuah universiti penyelidikan di negara ini. Dan ini adalah hasil kerjasama kita semua, kerjasama yang erat daripada kita. Seterusnya ialah academia industry partnership. The collaboration with YTL, collaboration with Proton, collaboration with Felda dan sebagainya adalah salah satu usaha kita ke arah ini. Dan banyak manfaat yang kita dapati. Kalau kita berada pada jalur demikian, kita akan pergi ke sana. Ya, that direction, this direction. And this direction is very challenging. And a lot of people are thinking of this direction. Banyak universiti yang belum jadi research university, they are trying to be in this level.